Pada zaman mutakhir ini kita dikejutkan dengan pelbagai jenis penyakit yang baru dan ganjil. Malahan virus-virus penyakit sudah semakin berkembang sekaligus menyebabkan pelbagai antivirus dan ubat-ubatan seolah-olah sudah tidak mampu untuk membendung penularan penyakit era baru ini. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak menurunkan sesuatu wabak penyakit itu melainkan Allah juga akan menurunkan penawarnya. Perkara ini antara yang disentuh semasa Tazkira Subuh program Masjid Kumakmur Negara Berkat awal pagi tadi di Masjid Omar Ali Saifuddin di Ibu Negara. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan yang berhormat Datuk Seri Setia Engineer Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Menteri Pembangunan. tazkirah bertajuk amalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menangani wabak penyakit disampaikan oleh Awang Haji Muhammad Azmi bin Haji Omar, Pengarah Pusat Pengkajian Kefahaman Ahli Sunnah Wal Jamaah, Kolej Universiti Perguruan Agama Seri Begawan Kupu SB, juga menyentuh mengenai penyakit dari perspektif Islam, apapun bentuk musibah sama ada wabak merupakan ujian atau bala kepada umat manusia. Tujuannya untuk kita kembali berpegang kepada Al-Quran dan As-Sunnah serta mengamalkan ajarannya dengan penuh keyakinan dan keimanan. Juga hadir Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Pengiran Haji Muhammad bin Pengiran Haji Osman alias Osman, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Dan, dan mengamalkan ajarannya dengan penuh keyakinan dan keimanan. Sejak program curahan ilmu bermula tahun 2018, program tersebut terus memberikan impak besar kepada para pelajar. Tahun demi tahun kejayaan program tersebut terbukti dengan peningkatan jelas dalam prestasi, motivasi dan semangat para pelajar. Ini membolehkan lebih ramai pelajar dari jumlah latar belakang yang lebih tinggi untuk meneruskan pendidikan dan mencapai tahap kecemerlangan tinggi di masa akan datang, sama seperti pelajar-pelajar yang lain. Perkara ini digariskan oleh Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan pada melancarkan Program Curahan Ilmu 2020 petang tadi. Yang berhormat Meja General Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Aminuddin Ehsan, Bin Pihin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, juga berkata, program tersebut amatlah dekat di hati kerana ia merupakan satu langkah yang mempunyai impak besar ke arah meningkatkan prestasi pelajar daripada golongan tertentu dan yang memerlukan bimbingan secara inklusif. Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan seterusnya menyeru kepada peserta program untuk mengambil peluang keemasan itu dengan sepenuhnya. Mungkin pada tahun ini bukan hanya dua pelajar yang akan memperoleh 5A akan tapi lebih banyak pelajar yang akan memperoleh 5A. Jadi kepada adik-adik, jangan hilang semangat. Andalah yakin kepada diri sendiri. Tapi nasihat saya satu, tidak ada usaha tanpa adanya doa untuk memperoleh kejayaan dan kejayaan hanya akan dapat dibentuk dengan usaha yang keras gigih dan tekun dan disertai dengan doa jadi insyaallah saya yakin para adik-adik akan memperoleh kejayaan di dalam peperiksaan PSR nasihat saya yang kedua adalah kepada para para ibu bapa terima kasih kepada para ibu bapa dan penjaga kerana telah memberikan penuh kepercayaan ke dalam program curahan ilmu 2020. Insyaallah dengan adanya semangat dan komitmen para ibu bapa untuk memberikan komitmen kepada curahan ilmu ini, kejayaan akan berpihak kepada anak-anak abis -anak kita. Tahun ini 52 orang pelajar bagi peperiksaan penilaian sekolah rendah PSR diberikan kelas tambahan percuma yang mana para pelajar ini datang dari pelbagai kampung termasuk Rancangan Perumahan Negara RPN Kampung Pancur Mengkubau Sungai Hancing dan Kampung Batu Marang. Program ini merupakan inisiatif dan anjuran Biro Kemasyarakatan dan Perhubungan Majlis Perundingan Kampung RPN Kampung Pancur Mengkubau Teach Me Guru serta Klub Komuniti Belia Transformasi dan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Jabatan Daerah Brunei dan Muara. Juga hadir yang berhormat Pengiran Haji Muhammad bin Pengiran Haji Osman alias Osman Ahli Majlis Mesyuarat Negara selaku Ketua Kampung Masjid Lama, Pekan Muara, Sabun dan Pelumpang dan Pengiran ha Pengiran Hasnan bin Pengiran Haji Ali, Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. arah memperkenalkan tradisi dan budaya serta gaya hidup kontemporari Jepun disamping mempromosikan bahasa Jepun melalui persembahan pentas antara tujuan pesta bahasa dan budaya Jepun dianjurkan di Atrium Times Square di Brakas. Perasmiannya disempurnakan semalam oleh Yang Berhormat Major Jenderal Bersara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Orang Kaya Saiful Muluk Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan dan Tuan Yang Terutama Yamamoto Eiji, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Jepun ke negara Brunei Darussalam. Antara yang dipersembahkan ialah permainan muzik Jepun iaitu Musashi Muzik dari Timur oleh kumpulan tradisi Yamanaka, pemenang anugerah khas dalam muzik tradisi Jepun. Pesta disertai oleh para peniaga tempatan yang menawarkan produk-produk dan perkhidmatan-perkhidmatan berkaitan Jepun. Pesta selama dua hari ini dianjurkan oleh kedutaan Jepun di negara ini dan Yayasan Jepun dengan kerjasama pusat membeli belah Times Square. Bengkel guling tangan yang disertai oleh para belia di daerah Temburong dihasrat dapat membentuk dan membina belia sebagai generasi penerus dan memastikan warisan seni budaya Melayu sentiasa dipertahankan dan dipelihara. Bahan itu antara yang dimuatkan dalam berita seterusnya selepas ini. Majlis Perundingan Kampung Selangan, Parit dan Bia Menengah di daerah Temburong mengendalikan bengkel guling tangan kali pertama yang dihasrat dapat membentuk dan membina belia sebagai generasi penerus dan memastikan warisan seni budaya Melayu sentiasa dipertahankan dan dipelihara. Petang tadi diadakan Majlis Penutupan Bengkel Guling Tangan di Dewan Serbaguna Kompleks Bumi Putera, Pekan Bangar, Temburong. Para peserta menerima sijil disampaikan oleh Awang Abdul Ghani bin Haji Osman, pemangku pegawai daerah Temburong. Bengkel selama tiga hari itu dihadiri oleh 19 peserta mewakili Majlis Perundingan Mukim dan Kampung. Bengkel seumpama itu dikhususkan bagi para belia daerah Temburong supaya mereka dapat menanam rasa kecintaan terhadap warisan seni budaya Brunei di samping mengekalkan alat muzik tradisional guling tangan dan supaya tidak pupus. Juga hadir yang berhormat Awang Haji Emran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara selaku penghulu Mukim Bokok. Ketika ditemui RTB, tiga orang daripada peserta bengkel menjelaskan hasrat mereka mengikuti bengkel. Kerana saya akan menambah pengalaman lagi daripada permainan guling tangan dan juga selebihnya. Saya mengikuti bengkel ini untuk mencapai cita-cita guling tangan di masa hadapan. Saya memang minat bermain guling tangan lah saya meminati giling tangan dan tawak-tawak. Selama ini saya baru belajar dan bermain tawak-tawak. Karena saya mau mempelajari dan menimba ilmu pengetahuan permainan alat tradisional. Festival Jubli Emas 50 Tahun Pusat Belia dimeriahkan semalam dengan persembahan lagu-lagu 80-an dan 90-an di Pusat Belia Bandar Seri Begawan. Hadir Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan, Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Persembahan dianjurkan bersama Excel Event Planning dan Jabatan Belia dan Sukan Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Persembahan selama dua jam ini dijayakan oleh artis-artis dan kumpulan-kumpulan tempatan. Pesta berakhir hari ini dengan persembahan jiwaku seni dari Klub Komuniti Belia Transformasi. Ekspo Pengajian Tinggi 2020 yang sedang berlangsung di Dewan 1 dan 2 Bridex Jurudong mendapat sambutan menggelakkan daripada orang ramai terutamanya para pelajar yang telah menerima keputusan peperiksaan peringkat O dan A. Ekspo tahun ini menerima penyertaan daripada 13 buah institusi pendidikan tinggi, awam dan swasta, 36 buah institusi pendidikan dua negeri, 23 buah agensi kerajaan dan swasta, 8 agensi perkhidmatan pendidikan dalam dan dua negeri dan 3 misi dan perwakilan dua negara. Ekspo selama dua hari ini menawarkan pelbagai peluang pendidikan ke pengajian tinggi di dalam dan dua negara dan pekerjaan. So, if you're a student who's just completed your O levels, uh, there's a pathway for you to study in the US. And if you've done your A levels, definitely you can en enter a four year university in the united states of america. so we are very happy with uh, the two-day um, expo here at uh, brightex. we've had over 300 uh, students and parents and the general public inquire about us higher education opportunities, exchanges as well, and uh, we hope that um, this event will be as successful um, in the next year. it's a challenge because we have to do everything in, in japanese, but then the, we provide japanese uh, language. uh, programs or so so. We we'll study one year before study, you study your know, main program. So it's all. It's not from Brunei the scholarship. It's from the Japan, the government of Japan. It's a full scholarship. Everything is provided. Money for your accommodation, your expenses and everything. Your Japanese and uh, networking with all the Asian. To mencari belia-belia yang berminat dalam kursus di bagian pelatihan kesenian. Satu bagian ayat tenunan. Dua bagian Perak, tiga bagian tembaga, empat bagian uh, anyaman dan songkok, lima bagian uh, seni, seni keputungan uh, keris, keris sama uh, bagian uh, seni batik. Ada 19 program actually uh, sebenarnya yang uh, di offer oleh uh, pihak Kolej IJS dan uh, di mana setiap uh, program itu termaktub di dalam empat uh, fakulti. Satu daripadanya ialah fakulti Arts and Humanities. Yang kedua fakulti daripada fakulti uh, Broadcasting and Multimedia. Yang ketiga uh, fakulti of Information Technology dan uh, fakulti of Business. Dan akan datang kita sudah uh, melobi uh, ke pihak uh, Minister of Education atau uh, Kementerian Pendidikan kita akan mengadakan satu uh, program uh, dipanggilnya program SC2 di mana SC2 ni sijil sertifikat 2 adalah bagi mereka yang mendapat satu O level. Jadi orang yang satu O level ni tidak tercicir. Kita ingin juga menerapkan bahawa satu O tidak semestinya mereka uh, terhenti di sana. Jadi kita ingin melaratkan mereka untuk sama seperti orang yang mendapat 3 4 O ke sertifikat level 3 terus ke diploma, degree dan seterusnya pada tahun ini kami hanya menawarkan dua saja iaitu uh, kelulusan bagi pengambilan uh, apa pramugara iaitu cabin crew dan juga pilot cadet pilot so requirement seperti cabin crew sekurang-kurangnya kami memerlukan 4 orang label saja. Apa saja subjek lah yang uh, berkaitan dengan uh, jadi jika ia ada subjek English macam betul lah ya. So begitu juga dengan uh, cadet pilot cuma kami memerlukan enam orang label tapi enam orang label ini perlunya ada English, Maths, uh, uh, English, Maths, Malay, Science, uh, Physics dengan grade B ke atas. Borang permohonan untuk menyertai rancangan kapal belia Asia Tenggara dan Jepun kali ke-47 mula dibuka Orang ramai khususnya para belia yang berminat mengikuti program berkenaan borang permohonan boleh diperolehi di Jabatan Belia dan Sukan Tingkat 3 bahagian Belia Bangunan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan Simpang 336 Sengkang 17 Jalan Kebangsaan BC 3915 atau di cawangan Jabatan Belia dan Sukan di keempat-empat daerah atau dengan melayari laman sesawang di www.kkbs.gov.bn atau layari link yang tertera. Maklumat lanjut hubungi 223-2911 atau 238-0713 sambungan 715 atau 238-1903 sambungan 905. Tarikh tutup mengembalikan bulan permohonan pada 7 Mac 2020 pukul 4 petang. Jaringan hat-trick Adi Said membantu pasukannya selaku juara Piala FA musim lepas Kota Ranger FC menjelang Piala Subbangsa setelah menang 3-1 ke atas juara Piala Liga Super musim lalu Majlis Sungkan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. Perlawanan pembuka tirai Liga Super Brunei 2020 berlangsung semalam di Stadium Negara Hassan Bolkiah Perakas. Kota Ranger berjersi kuning lebih dulu mendahului permainan pada minit ke-38 menerusi sentuhan Adi Said. Dua minit sebelum masa rehat, sekali lagi Adi Said berjaya menggegarkan gawang MSABDB untuk Kota Ranger di depan 2-0. Babak kedua Adi Said mencatat hat-trick dengan gol ketiga Kota Ranger pada minit ke-89. Meskipun ketinggalan, MSABDB berhasil menjaringkan gol tunggal pasukan itu menerusi Muhammad Khairul Mimail. Kedudukan MSABDB 1, Kota Ranger FC 3 kekal sehingga tamat perlawanan sekaligus Kota Ranger merangkul Piala Sumbangsih. penyampaian piala disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Lela Raja, Major General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua. Ini merupakan kali pertama Kota Ranger FC menjulang Piala Sumbangsih. Pusat Pakar Pantai Jerudong dan Pusat Promosi Kesihatan Kementerian Kesihatan pagi tadi menganjurkan acara walk run cycle bersempena Hari Kanser Sedunia 2020. Acara berlangsung di Taman Haji Seremuda Omar Ali Saifuddin Bandar Seri Begawan. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Hisham bin Haji Japar, Menteri Kesihatan. Acara tersebut disokong oleh beberapa orang Menteri Kabinet dan Timbalan Menteri. Acara dibagikan kepada fun walk sejauh 2km bagi cancer survivor, fun walk sejauh 3km, 10km berbasikal dan larian sejauh 11km. Hari Kanser Sedunia yang disambut setiap empat hari bulan Februari antara lain bertujuan untuk meningkatkan kesedaran terhadap kanser dan menggalakkan pencegahannya pengesanan awal dan rawatan. Beberapa aktiviti memeriahkan acara termasuk pameran tentang kesedaran terhadap kanser kendalian kumpulan sokongan, kanser payudara Brunei, majlis kesejahteraan masyarakat, yayasan kanak-kanak kanser dan pusat perubatan Jerudong Park dan Glen Eagles JPMC. bagi menggerakkan warga Jabatan Perdana Menteri menjalani gaya hidup sihat dan rajin beriadah, meningkatkan kesepaduan, keharmonian persahabatan dan kesepakatan. Pagi tadi, Jabatan Perdana Menteri dan Jabatan-Jabatan di bawahnya menganjurkan riadah berbasikal dan riadah berjalan kaki sempena kejauhanan sukan Jabatan Perdana Menteri tahun 2020. Acara tersebut berlangsung di Kompleks Bangunan Jabatan Perdana Menteri. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Juga menyertainya yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Dan Datuk Paduka Seri Haji Muhammad Irwan bin Haji Hambali, Pesuruh Jaya Pasukan Polis di Raja Brunei. Acara bermula dengan sesi pemanasan badan yang dikendalikan oleh Pasukan Polis di Raja Brunei. Acara berbasikal sejauh 8.4km diikuti berjalan kaki sejauh 3km dilancarkan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti. Sebagai acara pembuka tirai bagi Kejohanan Sukan Jabatan Perdana Menteri 2020, ianya diharap akan menerajui dan memberikan contoh teladan kepimpinan kepada kementerian-kementerian dan jabatan-jabatan kerajaan yang lain untuk membudayakan amalan hidup sihat dengan beriada. Tetra Challenge Competition atau perlawanan cabaran Tetra Anjuran Persatuan Alumni Program Khidmat Bakti Negara berlangsung pagi tadi di Kem Latihan Program Khidmat Bakti Negara PKBN di daerah Temburong. Pasukan Gemilang Biru 2 dinobatkan sebagai juara keseluruhan dalam perlawanan empat cabaran setelah berjaya mendahului enam pasukan lain. Perlawanan yang diadakan buat kali kedua itu merangkumi empat acara iaitu perlawanan merempuh halangan, perlawanan merintis, perlawanan tarik kalat dan perlawanan wall climbing. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Meja General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pehin Orang Kaya Saiful Mulok, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Enam buah pasukan menyertai perlawanan ini iaitu dari Gemilang Biru 1 daripada pasukan PKBN 1, Gemilang Biru 2 juga dari PKBN 2, Urip Wira Perkasa daripada Pasukan Persatuan Alumni PKBN, Pasukan Sekolah Menengah Sultan Hasan Bangar 1, Pasukan Sekolah Menengah Sultan Hasan 2 dan Pasukan Kelab Belia Temborong. Penyampaian hadiah kepada pemenang bagi setiap kategori disempurnakan oleh Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Juga hadir yang berhormat Awang Haji Emran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, Tuan Bersara Pengiran Haji Maiden bin Pengiran Haji Said, Timbalan Setiausaha Tetap Kebudayaan dan Kesukanan, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Semasa ditemu bual RTB bersama setiausaha kedua persatuan alumni PKBN menjelaskan tujuan acara ini diadakan sebagai satu wadah kepada masyarakat telah menjalin serta memupuk silaturahim bersama para belia setempat di daerah Temburong. Selain daripada itu, kami juga no, mau memperkenalkan suai diri kami sebagai persatuan alumni untuk mengadakan acara ini dan untuk menyem, apa, semangat kesukanan atau secara fizikalnya sihatlah. Pasukan Pelangi Merah A muncul juara kejohanan sepak takraw regu belia kebangsaan 23 tahun ke bawah anjuran Persatuan Sepak Takraw Negara Brunei Darussalam ringkasnya Pesta Baru. Perlawanan akhir berlangsung petang tadi di Dewan Kompleks Sukan Sungai Kebun. Dalam perlawanan akhir, pasukan Pelangi Merah A menang menentang pasukan STKB dengan straight set 21-16, 21-12. Dengan keputusan itu, pasukan STKB dinobatkan sebagai naib juara. Manakala tempat ketiga disandang bersama oleh pasukan KJSTA dan Muara Spurs A. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Pengiran Haji Ali Hassan bin Pengiran Datuk Seri Laila Jasa Haji Abbas yang dipertua Persatuan Sepak Takraw Negara Brunei Darussalam juga diadakan penyampaian sijil kelas 2 dan 3 kepada pengadil-pengadil sepak takraw yang mengikuti kursus pengadil sepak takraw pada bulan Oktober lepas. Perlumbaan Brunei Motocross 2019 bagi siri keempat berakhir petang tadi dengan perlawanan akhir yang berlangsung di litar motocross Tanah Jambu. Kategori novice dijuarai oleh Hairul Azami Haji Juman, Samir Shahran Ed Rusi pula menjuarai kategori star rukis. Sementara itu, Muhammad Shah Nizam Haji Lamid menjuarai kategori expert dan muncul juara keseluruhan bagi kategori terbuka. Juara keseluruhan bagi kategori veteran pula dimenangi oleh Haji Jamil Haji Karim dan Hairul Azami muncul juara keseluruhan kategori novice. Manakala Faiz, Faiz Misli dinobatkan sebagai juara keseluruhan bagi kategori star rookies.